يسر لأمري واحلل عقدة تم لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير يا كريم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على مولانا محمد النور المذهب للنسيان بنوره وعلى اله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علمك امين. اللهم افتح لنا قلوبنا في طلب العلم وارزقنا الاخلاص فيه والعمل به والنشر به حتى ياتينا اليقين. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل اعمالنا خالصه لوجهك الكريم برحمتك يا ارحم الراحمين اما بعد Alhamdulillah, Pertamanya kita bersyukur kehadratillah. Di atas kesempatan yang telah Allah Taala kurniakan kepada kita. Mudah-mudahan perhimpunan kita malam ini mendapat rahmat dan barakah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah. <tuh> Puji syukur kita kehadrat Allah yang telah panjangkan umur kita semua dalam Islam dan iman dan kita diberi peluang oleh Allah Taala melangkah masuk dalam bulan Syaban yang mulia ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita sampai Ramadan dan diberikan sihat wal afiat kepada kita dan diberikan kekuatan pada kita untuk kita mengambil mengambil bahagian mengambil bahagian kita masing-masing daripada kurnia Allah yang begitu luas dan besar di dalam bulan Ramadhan yang mulia ini. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Malam ini kita tengok satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada Sayyidina Ali ibni Abi Talib radhiyallahu taala anhu. <coughs> An Ali ibni Thaa ibni Abi Thalib radhiyallahu anhu yaqul Inna la julusun ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil masjid. Sesungguhnya kami sedang duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam masjid yakni Masjid Nabawi. Iz tala'a Mus'ab bin Umair. Dan tiba-tiba tengah kami duduk dengan Nabi dan para sahabat yang lain dalam masjid itu, maka tiba-tiba muncul seorang sahabat yang bernama sayyiduna mus'ab ibn umair radhiyallahu ta'ala anhu ma 'alayhi illa burdatun lahu marqu'atun birfarwin dan tidak ada di atas badannya sayyiduna mus'ab itu kecuali hanya sehelai selendang yang bertampung dengan kulit. Jadi Sayyidina Mus'ab pada waktu itu pakaiannya hanya mampu sehelai selendang yang menutupi burdah, selendang yang menutupi tubuhnya. Itu pun selendang yang lusuh dan buruk yang dah terkoyak dan ditampung dengan kulit. Falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka tak kala Nabi sallallahu alaihi wasallam terpandang Mus'ab dan hal keadaan Mus'ab itu baka lilladhi kana fihi minan ni'mah waladhi huwa al fihi bila Nabi terpandang sahaja melihat keadaan sejenis Mus'ab yang dhaif dan kekurangan itu baka maka Nabi menangis Nabi menangis Lilladhi kana fihi minan ni'mah Kerana Nabi terkenangkan dulu Mus'ab adalah seorang anak muda yang hidup dalam kenikmatan Hidup dalam kemewahan Hidup dalam kesenangan Walladhi huwa fihi Dan bila Nabi bandingkan hal keadaan Mus'ab itu pada hari ini Ya ini pada hari setelah Mus'ab berhijrah daripada Makkah ke Madinah Ikut Nabi SAW Maka setelah melihat kemiskinan, kesusahan, penderitaan yang dialami oleh Mus'ab itu maka nabi kita menangis summa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian nabi bersabda kaifa bikum idza gada ahadukum fi hullatin wa raha fi hullah bagaimanakah kamu kalau suatu hari nanti dalam keadaan nabi basah mata baginda dengan air mata nabi menitiskan air mata dalam keadaan sedih itu kerana mengenangkan mus'ab dulu seorang anak muda yang hidup dalam kenikmatan, kesenangan, kemewahan, banding pula dengan hari ini yang hidup dalam penderitaan dan kesusahan, maka Nabi tanya para sahabat yang ada pada waktu itu. Nabi kata, "Kaifabikum? Bagaimana kamu kalau suatu hari nanti?" Kalau suatu hari nanti kamu pergi di waktu pagi, yakni kamu keluar daripada rumah kamu di waktu pagi dengan pakaian yang lain dan kamu balik di waktu petang kamu tukar pakaian lain pula. Ini melambangkan apa? kemewahan. Wa wudi'at bayna yadayhi sahfatun wa rufiat ukhra. Kemudian diangkat satu hidangan makanan kepada kamu, habis kamu makan diangkat pula hidangan yang lain. Tak putus makan minum kamu. Ya. Ini pun melambangkan Nabi sedang sedang menggambarkan bagaimana kalau suatu hari nanti kamu Allah Taala berikan kenikmatan dan kemewahan. Kamu keluar di waktu pagi dengan pakaian yang lain, kamu balik petang tukar pakaian lain pula. Macam kita lah pagi tadi kita keluar kerja pakaian lain. Kita mari semayang maghrib di surau ni pakaian lain pula. Esok pakaian lain pula. Kemudian diangkatkan makanan. Habis selesai kamu makan. Diangkat pula makanan yang lain. Tak putus-putus makanan ya kemudian kata nabi watas turu buyutakum wasatar buyutakum kama tustarul dan kamu menghiasi rumah-rumah kamu seperti mana Kaabah itu dihiaskan. Nabi sedang menggambarkan suatu hari nanti umat baginda sallallahu alaihi wasallam akan punya rumah-rumah yang mewah. Akan punya rumah-rumah yang dihias seperti istana. Nabi kata wa tasturu buyutakum kama tustarul Kaabah wasatartum buyutakum kama tustarul ka'batu dan kamu menghiasi rumah kamu seperti mana Kaabah itu dihiaskan. Kelambu Kaabah tu harga dia lebih kurang 27 juta rial. Harga kelambu dia tu. Nah, dan Nabi Nabi dah bagi tahu 1400 tahun yang lalu bahawa akan ada di kalangan umat Nabi yang menghiasi rumahnya lebih mahal dari perhiasan Kaabah. Lebih mahal dari 27 juta tu ada Kata Nabi Sallallahu alaihi wasallam Nabi kata Kaifabikum Bagaimana keadaan kamu agak-agak Pada waktu itu Bila saat kamu diulit dengan kemewahan Diulit dengan kenikmatan Dengan kesenangan duniawi Pada waktu itu Qalu ya Rasulullah Nahnu yawma izin khairun minnal yawma Natafarragu lil'ibadati wa nukfal mu'natah Lalu kata para sahabat bila Nabi soal Bila Nabi soal Maka para sahabat jawab soalan Nabi SAW Tuan-tuan perhati jawapan sahabat ni Ya Tentunya kami di waktu itu ya Rasulullah Lebih baik daripada hal keadaan kami pada waktu ini Ya jadi kalau macam itulah gambarannya ya Rasulullah tentu seronok sangatlah kami ya. Kami pada waktu ini kalau tengok pada Mus'ab tidak ada pada tubuh Mus'ab Mereka sehelai selendang yang menutupi tubuhnya Itu pun yang dah lusuh Yang bertampung-tampung Katanya para sahabat Dan para sahabat ni biasa Tuan-tuan tak makan sehari dua hari itu biasa Nabi kita SAW dalam sahih Al-Imam Al-Bukhari Dan dalam syama'il Muhammadiyah bagi Al-Imam Al-Turmudi Di sana disebutkan Nabi kita biasa tak makan dua hari tiga hari Pernah satu hari Fatimah itu men, uh, dapat gandum Maka diulinya Dikisarnya dan diulinya dibuat roti Maka dibawa sebiji Sebiji roti kepada ayahnya yang selalu diingatinya dan dikasihinya Nabi kita Muhammad SAW Dan bila mana Fatimah bawa roti itu kepada Nabi Nabi pun pegang roti itu Nabi kata Alhamdulillah terima kasihlah Fatimah Inilah makanan pertama yang masuk dalam perut ayah kamu Sejak tiga hari yang lalu itu biasa. Kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, rumah kami kadang-kadang sampai dua bulan tidak berasap dapurnya. Tidak ada makanan dalam rumah kami illa al-aswadan, melainkan dua makanan hitam. Ya, iaitu satunya air sejuk yang tidak ada rasa apa-apa, air tawar. Yang keduanya at-tamr, buah tamar kering yang menjadi makanan kami sekeluarga. Dua bulan dapur tidak berasap. Jadi bila Nabi menggambarkan suatu hari nanti umat baginda sallallahu alaihi wasallam Allah Ta'ala akan bukakan pintu kekayaan langit bumi ni kepada umat Islam, pada umat Nabi. Dan memang tanah-tanah milik umat Islam tanah yang punya kekayaan yang luar biasa. Ya, Bumi-bumi milik umat Islam ini tuan-tuan memang bumi yang kekayaannya luar luar biasa. Kan Amerika sampai hari ini dah dah berapa puluh tahun, dah beberapa hampir 100 tahun lebih hidup dengan dengan kekayaan tumpang kekayaan hasil bumi Saudi. Siapa hari ini? Dan Allah Taala beri kekayaan kepada bumi milik Islam ini dengan kekayaan dengan kekayaan yang luar biasa sebagai ujian daripada Allah Taala. Hadza <tuh> min fadli rabbi, ketika Nabi Sulaiman ketika Nabi Zulqarnain selesai membina tembok Ya'juj dan Majuj dan maka dipujilah Nabi Nabi Zulqarnain ini demikian juga Nabi Sulaiman ketika dipuji kerajaannya dan kekuasaannya yang hebat maka dijawab dengan jawapan yang menjadi pengajaran kepada kita umat akhir zaman ya hadza min fadli rabbi ini semua adalah kurniaan daripada Tuhanku liyabluwani a ashkuru am akfur tujuannya adalah untuk menguji sama ada kita bersyukur ataupun kita kufur sebab itu nabi sulaiman doanya Allah taala rakamkan di dalam al-Quran supaya kita juga menghayati dan mengamalkan doa itu rabbi auzi an ashkura ni'matakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardha wa adkhilni bi rahmatika fi salihin ya allah awzi'ni ilhamkan kepada saya maknanya tunjukkan kepada saya bagaimana untuk bersyukur kepadamu bagaimana untuk bersyukur untuk mensyukuri nikmat-nikmat yang telah engkau berikan kepada saya dan nikmat-nikmat yang telah engkau berikan kepada kedua ibu dan ayah saya wa an صَالِحًا salihan dan berikan kepada saya petunjuk tolong ajar saya wahai Allah kerana kalau Allah Ta'ala tidak ajar kita kita tak akan tahu bagaimana untuk a'mal tardah untuk saya melakukan amal salih yang engkau ridai kan kita nak boleh beramal salih nak boleh semayang dua rakaat nak boleh sebut sepatah subhanallah alhamdulillah nak boleh baca selai dua lain muka surat Quran tuan sekalian itu semua kerana taufik daripada Allah Ta'ala bukan kerana kekuatan kita Jangan kita silap. Nah, no? kadang-kadang kita rasa semua itu kerana kehebatan kita. ini punca rosak ni. Punca datangnya ujub, punca datangnya sum'ah, punca datangnya riak ini. Kita rasakan ini kerana kehebatan kita, bukan kerana taufik daripada Allah. Allah Subhanahu wa taala. Batu bila kita baca Quran kita faham. Bila Nabi Sulaiman minta doa, tunjukkan saya ya Allah bagaimana untuk bersyukur. Kerana kalau tidak ditunjuk oleh Allah Ta'ala Kita tak akan mampu menjadi hamba yang bersyukur Kerana yang bersyukur itu sedikit Yang bersyukur itu sedih Sedikit Wa qalilun min ibadiyah syakur. Hamba aku yang betul-betul bersyukur Sikit sangat kata Allah Jadi kalau sikit ni yang kita susah hati tuan-tuan Takut kita tak termasuk dalam yang sedikit ni Kan? Macam nanti yang masuk syurga di hari akhirat itu Yang masuk syurga tanpa hisap 70 ribu orang sahaja Agak-agak kita ni ada harapan ke? Nak masuk syurga tak apa Tak payah insya Allah lah. Memang tak ada harapan. Tak payah insya Allah lah. Memang tak ada harapan. Kerana pesaing-pesaing kita tu ramai. Pesaing kita ni banyak sangat. Kan? Sahabat Nabi saja 124 ribu. Hak naknya 70 ribu je. Sahabat saja 124 ribu. Kita nak lawan sahabat. Cannot go dah kata orang Melayu kita. Nak lawan sahabat-sahabat Nabi boleh lah. Ya? Dari 124 ribu sahabat Nabi itu yang meninggal di Madinah berapa orang? Yang ada dalam bakit tu berapa orang? Ada dua riwayat. Satu kata 12,000 ribu. Satu kata 10,000 ribu. Dan para ahli sejarah mengkaji, buat kajian. Daripada 124 ribu orang sahabat Nabi itu, tuan-tuan dan perempuan, satu perempat empat sahaja yang meninggal di semenanjung Arab. <coughs> yang mati di jazirah Arabiah itu satu per empat saja dari 124 ribu ini saya nak sebut fadailus sahabah kelebihan sahabat berbanding kita kalau kita baca hadis awal-awal lagi kalah kalau baca hadis lah Nabi kata ashabi kan nujum sahabat-sahabatku itu seperti bintang di langit min ayyihi muqtadaitum ihtadaitum kamu pilihlah salah seorang dari semua sahabat aku tu pilih seorang cukup Nabi kata untuk menjadi ikutan dan tauladan kamu confirm kamu akan mendapat petunjuk ke jalan yang benar makna semua sahabat Nabi tu adalah di atas jalan yang ber yang benar nah no? itu semua sahabat Nabi tu kemudian Nabi kata fa walladhi nafsu muhammadin biyadih aku bersumpah dengan jiwaku yang digenggam oleh Allah Lau anfaqtum misla uhudin zahabah. Kalau kamu menginfakkan pada jalan Allah Ta'ala. Kamu sadaqah fi sabilillah. Segenggam. Eh, maaf. Emas yang sebesar gunung Uhud. Tidak akan menyamai segenggam gandum. Yang disadaqahkan oleh sahabat-sahabat. Hadis itu dimulai dengan la tasubbu ashabi jangan kamu mencela sahabat-sahabatku kerana apa? Kamu dengan mereka sangat jauh berbeza. Bagaikan langit dan bumi. Kalau kamu menginfakkan fi sabilillah sebesar gunung Uhud daripada emas sedangkan mereka menginfakkan segenggam gandum sahaja itu sudah tidak menyamai kamu tetap lebih mereka dan bukan itulah kehebatan sahabat yang sebenarnya kehebatan ini satu perempat saja yang meninggal dunia di Jaziratul Arabiah dan tiga perempat yang baki bertebaran di seluruh dunia membawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah membawa dakwah, membawa jihad, membawa perjuangan berkorban untuk agama hani yang tidak ada tandingan ni. Eh? Soalannya, adakah para sahabat ini tak pernah dengar Nabi bercakap tentang kelebihan meninggal di Madinah. Hmm. Sahabat tak nak dengar kan Nabi kata. Siapa yang mati di dua tanah haram, Mekah atau Madinah. Dan dimakamkan di dua tanah haram ini, dikebumikan di dalam tanah haram ini. Maka dia akan bangkit pada hari kiamat, selamat daripada azab Allah subhanahu wa ta'ala. Takkan sahabat Nabi tak nak dengar? <tuh> yang mati dan dikuburkan di baki hari akhirat semua akan dapat syafaat. Atau kita pelik Raja Abdullah mati baru ni dia mati dia minta tanam di, di Riyadh tak minta tanam di Baqi. Hak tu kita berasa pelik sikit tapi kita nak jawab kita pun tak tahu hak sebenar sebab apa. Patut kalau kita Raja Saudi, saya lah Raja Saudi dah. Saya nak rumah saya tepi Masjid Nabawi. Rumah saya tepi masjid haram. Saya keluar daripada masjid rumah saya terus pluk masuk masjid. Dan saya nak tiap-tiap kali saya semayang. Saya semayang dalam bakit. Betul tak? Semayang dalam bakit pula. Semayang dalam? Dalam Allah. Aku tanya semayang dalam bakit. betul tak? Tengah. Betul juga. Punya taat anak murid. Bagus. Hmm. Tapi kadang-kadang tak terpakai juga. Tak. Nah, kalau nak semaya nak semaya dalam raudah. Kalau saya kita, kita jadi raja Saudi kita mati kita nak kita nak dimakamkan di Baghdad. Bahkan kalau kita nak minta lah, sebabkan kita ni raja Saudi, saya nak ditanamkan sama dengan Abu Bakar, Umar dengan Nabi sekali lah rumah Aisyah tu. Boleh mahu kita raja. Tiba-tiba tak tak nak situ. Malu lah kot. Tak tahu dah sebab apa dah. Kalau tanam dekat dengan Nabi, jumpa Nabi. Jumpa Nabi, siap Kan? Lah. Eh. Atau takkan para sahabat tak tahu kelebihan dimakamkan di Makkah? Di semua tahu belaka, tapi mereka tetap keluar dari Madinah. Bukan sikit tuan-tuan, 3/4. Ya, 1/4 tu seluruh semenanjung Arab yang ada dalam Makkah 10,000 ya. Yang lain semua gimana? Semuanya keluar membawa agama ke seluruh dunia. Maknanya membawa seruan Islam kepada seluruh manusia hingga manusia selamat daripada azab dan murka Allah Ta'ala dengan sebab la ilaha illallah itu lebih utama daripada mati di Madinah itu lebih utama daripada mati di Madinah perjuangan ini lebih utama daripada duduk meratib dengan semayang di Madinah tu faham tidak ni? haa maklumlah lama tak mari kan haa Sekali-sekala bagi tu, gitulah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi nak lawan sahabat Nabi, lawan ke mana? 124 ribu. Hak yang naknya tu 70 ribu je. Masuk syurga tanpa hisap, 70 ribu saja. Sahabat saja 124 dah. InsyaAllah, insyaAllah ke mana? Haa, tu dah. Jadi kita mungkin masuk golongan yang kedua yang datang mengada Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat nanti ya dengan dosa yang banyak tetapi akhirnya masuk syurga dengan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu golongan yang kedua golongan yang ketiga yang datang di hari kiamat zunubuhum kaljibal dosa-dosa mereka itu seperti gunung seperti bukit banyaknya dosa seorang-seorang tu lalu mereka mengadak Allah Ta'ala Malaikat dah pening kepala dah Nak buat macam mana ni golongan yang ketiga ni Ya Allah Dosa masing-masing seorang macam gunung Macam bukit Seorang-seorang tu Bukan hipun ramai-ramai tu Seorang tu datang Zunubuhum kaljibal Dosa mereka itu seperti gunung Seperti bukit ha. Maka Allah Ta'ala tanya Siapa ni? Semua ni umat Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Lalu Allah Ta'ala kata Fabi izzati wa jalali Demi kemuliaanku dan keagunganku Masukkan semuanya ke dalam syurga Mereka aku ampunkan Hak tu pun belum tentu lagi kita termasuknya Belum tentu lagi Jadi ulama syarah panjang Sifat golongan yang kedua Sifat golongan yang ketiga Bukan sesenang-senang itu Datang dengan dosa pun masuk syurga juga Dia ada syarat-syarat Yang ditafsilkan oleh ulama kita Detail sifat-sifat tiap-tiap grup tiap-tiap tiap kumpulan yang datang dengan hak lepas dari puluh ribu yang masuk ke dalam syurga bi ghairi hisab tanpa hisab wala itab wala iqab tanpa duka cita tanpa sedih tanpa dibalas dengan azab oleh Allah taala masuk syurga mereka berjalan di atas tetian sirat itu lebih laju daripada kilat lebih laju lagi sehingga mereka lah golongan yang pertama masuk syurga bersama dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dan saat Nabi sedang melayan umat di Telaga Kauthar. Siapa kumpulan pertama yang akan sampai? Yang confirmnya bukan kita. Kita ni tak tahu bila sampai giliran kita. Tetapi yang akan sampai terlebih dahulu. Di tepi betih Nabi kita untuk diberi minuman daripada air telaga kawasar Nabi sebut dalam hadis turmuzi fukara'ul muhajirin orang-orang miskin dari kalangan muhajirin yang datang daripada Mekah sehala sehelai sepinggang yang berjuang berkorban bersama dengan Nabi yang duduk di belakang Nabi tidak pernah mundur walau sebutir biji padi pun daripada menunaikan tanggungjawab mereka terhadap agama Allah subhanahu wa ta'ala ini Orang yang kita nak kena tiru... ...jadikan idola dalam kehidupan kita. <tuh> maka para sahabat bila ditanya oleh Nabi... Kalau begitu keadaan kamu... ...pada saat dan waktu itu... Bikum? Bagaimana keadaan kamu? Para sahabat kata kami pada itu... ...sonoklah ya Rasulullah. Kalau kami sekarang ini miskin... ...lapar... ...serba-serbi tak cukup... ...maka kata para sahabat natafarru lil ibadati kami akan fokus kepada ibadat wa nukfal mu'nata dan kami tak akan susah-susah lagi untuk nak cari rezeki hmm faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka bersabda nabi sallallahu alaihi wasallam la antumul yauma khairum minkum yauma idzin rawahu turmudi nabi jawab nabi kata tidak kamu pada waktu ini lebih baik daripada kamu pada waktu itu. Ya. Jadi maksudnya Nabi kata apa? Kamu dalam keadaan sekarang ya, dalam keadaan sekarang tidak diuji dengan kemewahan dan kesenangan, tidak diulit dengan kemewahan ni, kamu lebih baik daripada daripada mereka yang akan datang suatu zaman yang mereka Allah Taala akan beri kemewahan hidup kepada mereka. <coughs> ini Nabi sebut. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, kita tengok sikit-sikit lah hadis ni. Takat yang kita mampu. Yang pertamanya tuan-tuan sekalian. Nabi SAW selalu duduk dengan para sahabat. Ini kebiasaan Nabi kita SAW. Nabi selalu buat halakah ilmu dengan para sahabat. Maknanya ilmu ini menjadi asah yang penting dalam agama. Menyebabkan Nabi boleh kata setiap hari. Nabi akan duduk mengajar dalam masjid kalau Nabi tak keluar pergi berjihad, tak keluar pergi berperang, tidak ada urusan umat yang lain di luar, Nabi akan duduk dalam masjid, mengajar dan mendidik ha, para sahabat dan juga umat yang berada di sekitar Nabi SAW. Ya? Daripada hasil didikan inilah, ha, lahirnya <tuh> generasi para sahabat yang hebat yang kita sebutkan tadi, tuan-tuan dan perempuan. Ya? Yang kedua, Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiyallahu an. Kita tahu dia seorang anak muda. Asal orang Mekah. Mak dia ni orang kaya di Mekah. Yang sangat kaya. Musa'ab bin Umair setiap kali masuk ke ke tengah-tengah kota Mekah. Kalau berjalan, dia akan diiringi oleh ramai kawan-kawan dia. Dia ni ramai kawan. Sebab apa? Pertama dia duit banyak. Kan? Dia duit banyak. Yang kedua pakaiannya hebat. Wangi-wangiannya juga jenis perfume-perfume yang mahal. Pendek kata dia seorang anak muda yang diulit dengan kemewahan dan kesenangan. Bila dia datang jumpa Nabi SAW. Di rumah Sayyidina Al-Arqam Ibni Abil Al Arqam. Dan dia bagi tahu Nabi, dia nak perlu Islam. Dia nak bersama dengan Nabi. Nabi tanya dia, kamu sanggupkah susah wahai Mus'ab? Kamu sanggup jadi miskin? Kamu sanggup kamu sekarang sentiasa kenyang. Nanti kalau kamu bersama aku, kamu akan selalu lapar. Kan? Kamu sanggup nak berhadap dengan semua kesusahan dan kepayahan ni. Kan? Kata Musa'ab saya sanggup ya Rasulullah demi agama yang benar ni. Baru Nabi suruh dia bersyahadah. Dan sebaik saja dia mengucapkan kalimah Islam, tuan-tuan dan puan-puan, kita tahu dalam sejarah apa yang mak dia buat pada dia. Mak dia kurung dia. Mak dia tak bagi dia makan. Mak dia potong semua wang ihsan. Ah, yang sebelum ni dia dapat ...perbelanjaan bulanan dan sebagainya... ...semua mak dia sekat tak bagi. Mak dia kurung dalam rumah dan sebagainya. Dan akhir sekali, mak dia ugut dia. Hari ini yang hebat. Dia. Mak dia kata, aku akan bunuh diri... ...kalau kamu... ...tak nak kembali semula kepada agama nenek moyang kita... ...dan kamu tinggalkan Muhammad. Yang gila, yang sesat, yang memecah belahkan itu. Apa jawab Sayyidina Musa'ab bin Umair? Wahai ibu, kalau saya mempunyai seratus orang ibu sekalipun... Dan tiap-tiap orang datang berjumpa saya, mengugut saya untuk membunuh diri, untuk memaksa saya kembali kepada agama sesak. Agama nenek moyang kita yang tak betul Agama syirik, agama kufur ini Dan meninggalkan Rasulullah, meninggalkan Nabi Muhammad Maka mati kesemuanya pun saya tidak akan meninggalkan Islam Tuan-tuan sekalian Ini peribadi yang lahir Yang dididik oleh Nabi SAW Sebab tu tuan-tuan kita bila baca sirah Kita akan bertemu Bagaimana Nabi kita SAW membentuk masyarakat generasi awal Islam. Ini penting. Kan? Kita mari duduk dengar kuliah maghrib. Ini bukan sebab nak isi masa, sebab saya dah pencin dah ustaz, tak ada kerja nak buat, mari ngaji Ini cakap paling bengong atas muka bumi. Paling tidak cerdik. Kalau sekadar mengaji, mari duduk dengan kuliah maghrib, Mari kuliah subuh hanya kerana nak mengisi masa bukan kerana merasakan ini tanggungjawab terhadap agama, ha inilah segmen paling bodoh atas muka bumi. Kan? Baik pergi buat kerja lain. Baik pergi berjalan sana berjalan sini. Tak? Banyak kerja lagi boleh buat. Ha? Huh? Putrajaya jalan tak habis lagi. Gitu tengoklah. Kan? Malaysia ni pusing tak habis lagi. Baik berjalan seronok. Tidak pun lepas pencen ni buat kerja lain, cari duit tambah lagi banyak, lagi banyak lagi banyak. Lagi kaya kan lagi senang. Aa, jadi kita kena ada maksud, kena ada tujuan. Kita mari duduk dalam majlis ilmu, maksud kita apa? Kerana ini tanggungjawab kita. Ya, tanggungjawab kita. Lahirnya manusia seperti Mus'ab bin Umar. Mus'ab bin Umar ni akhir hayat dia di mana tuan-tuan? Ha? Ha? Akhir hayatnya di medan Uhud. Ya, dia mengikuti badan. Kemudiannya dia duduk di Uhud, dia ikut Nabi di Uhud dan dia syahid di Uhud. Dia adalah di antara 70 sahabat yang duduk ada dalam makam syuhada di Uhud tu. Selain daripada Sayyidina Abdullah ibn Jahash, Sayyidina Hamzah ibn Abdul Muttalib dan yang baki daripadanya. Di antara 70 tu siapa dia? Sayyidina Mus'ab bin Umair radhiyallahu taala bila dia mati syahid tuan-tuan sekalian, maka kain yang ada di tubuh dia tu, burdah tadi tu. Bila nak ditutup jasadnya tuan-tuan sekalian, tarik nak tutup kepala, terkeluar kaki. Tarik nak tutup kaki, terkeluar kepala. Sampai pakaian kain yang ada di badan dia nak menutupi mayat dia pun tak cukup. Di dunia lah. Di akhirat nanti dia lah pemilik pakaian yang mahal sekali. Kita belum tentu ada pakaian ke tidak. Dia confirm dah. <coughs> kan? Ini orang-orang yang Nabi rida kepada mereka. Sayyidina Zulbijadain radhiyallahu anhu berhijrah sehelai sepinggang daripada Mekah. Mari ke Madinah duk tumpang di tepi masjid Nabi bersama dengan Ahlu Sufah. Ya, pakaian sehelai sepinggang, duit tak ada nak makan, semua harap belah ihsan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tapi bila dia mati, Nabi sendiri yang mengebumikan jenazahnya. Nabi turun dalam liang lahat. Sebelum nak ditutup liang lahat, Nabi angkat tangan. Ya Allah rida ila zul bijadain ini kerana aku rida kepadanya. Agak-agak dia akan dapat apa ni? Ha? Macam Musa bin Umair nak tutup kepala terkeluar kaki, tarik kaki nak tutup kaki keluar ke kepala. Akhirnya Nabi suruh tutup kepala dengan kain, Nabi suruh tutupkan kaki dengan daun-daun. Terpaksa tutup dengan daun-daun. Ini manusia-manusia yang disebut oleh Nabi Kan Nujum. Seperti bintang di langit. Nanti mereka yang paling popular. Di hari akhirat. Di pada masyar. Dalam syurga. Ini semua artis-artis belakang ni. Tuan-tuan sekalian. Semua pakai pergi berebut nak ambil autograf. Oh ni Musa'ab ni. Oh minta tolong tanda tangan autograf sikit. Kamera-kamera ni ada semua ni. Handphone ingat tak ada dalam syurga. Lebih canggih lagi handphone dalam syurga tu. Ada belakang. Kan? Segala kenikmatan dunia yang ada pada hari ini akan lebih nikmat lagi di dalam syurga. Dalam syurga. Eh macam tak percaya aja. Eh betul ke Ustaz dalam syurga ada handphone? Dalam syurga ni bukan tempat buat ibadat. Syurga bukan lagi tempat buat ibadat. Tuan-tuan dan puan-puan haram beribadat dalam syurga. Nak kena sembahyang ke dalam syurga ada wud, ada azan kena sembahyang subuh maghrib dah tu cerita dunia dalam syurga nanti tempat untuk menikmati apa kenikmatan dan kelazatan bini saja 70 orang tu pun dah tak larat layan dah sibuk nak layan yang seorang yang sekarang ni pun macam-macam dia punya songih dia ya. tuan-tuan sekalian tambah nak melayan 70 besok oh, ya Allah tak tahulah tapi nasib baiklah tak payah nak fikir fikir-fikir nak buat bekal tongkat ali oh, tak payah tak payah Jangan usah duk mikir macam mana nak melayan 70 orang ni. Tahulah Allah Taala nak buat macam mana kan. Dan nah, Allah Taala bagi tenaga, Allah Taala bagi semangat. Tuan-tuan sekalian, tidak perlu Allah Taala lemah ke semangat 70 orang tu. Kita yang kuat semangat daripada lemah pun jadi gila. Ini cerita dalam syurga. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, sebab tu kita kena tengok zaman Mekah dulu. <tuh> Bagaimana tarbiyah yang Nabi lakukan? Untuk kita tiru kalau tak berjalan hak Nabi buat ni tak akan berhasil sampai kiamat. Betul tak? Kita kalau tak ikut Nabi boleh berjaya. Agak-agaklah. Kalau kita tak buat macam hak Nabi buat, kita boleh berjaya ke tidak? Ha? Tapi ada orang hak jenis iman masak separuh masak macam telur separuh masak ni. Tuan, Tuan, dia anggap bahawa kalau tak buat macam hak Nabi buat, kita boleh berjaya. Kita tak boleh tiru semua yang Nabi buat dia kata. Betul ke kenyataan tu betul? Itu kenyataan dipanggil orang yang imannya masuk separuh. Jaga-jaga tuan-tuan. Baru kita kena tengok balik apa yang telah Nabi lakukan. Ya, antaranya tuan-tuan disebut oleh para ulama di zaman Makkah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah dibekalkan oleh Allah Taala dengan tiga surah surah ni ada 114 surah ada berapa surah ada 114 surah tetapi Allah Taala bekalkan nabi di zaman Mekah selama 13 tahun ni inilah yang menjadi bekalan nabi kita yang paling bermanfaat dan paling ampuh sekali tiga surah ni pertama surah apa ha surah iqra Tama surah Iqra. Surah Iqra ni surah Al-Alaq. Ya. Allah Taala meresmikan kenabian nabi kita dengan dengan apa? Dengan Iqra. Apa oh, tak jawab ni? Kau terkejut ke apa ke ni? Ha? Tengok tadi nasi penuh belakang. Macam dah makan dah. Patut semangat jawab ni lah. Ha, muka merah masing-masing maksud segar dah buka puasa dah. Yang tak puasa ni saya kan? Haji Makno telefon dia Ustaz nak buka puasa kan? Aku tak jawab lah kata Sebenarnya aku tak puasa Tak nak jawab gitu kan Buat warak sikit <coughs> Tak apalah Bukalah Buka puasa dulu Ha itulah jawab dia Kita kena jaga lemah ruah kita ni kan? <laughs> ha, Tadi di Petronas pun gitu juga Ustaz tak puasa kan lah, Nak puasa apa Saya musafir Musafir itu lebih afdal berbuka daripada puasa Oh kan ha, itu dia panggil tok-tok guru memang gitulah dia hujah dia Kona leper dia banyak Ha. Tentu sebab itu di zaman Makkah Nabi meresmikan kenabian dengan ikhrak Kadang-kadang saya duduk fikir pelik Pelik Sebab apa Nabi meresmikan kenabian Allah Ta'ala meresmikan kenabian Nabi itu Dengan ikhrak Apa Allah Ta'ala tidak resmikan kenabian Nabi itu Dengan surah fatihah ha. Yang disebut sebagai umul kitab Yang kandungannya itu mengandungi Seluruh kandungan Al-Quran -Qur, Al Ataupun Allah Ta'ala resmikan kenabian Nabi kita itu dengan Qul huwallahu ahad Mula sabah juga Sebab Qulhu Allah itu sekali baca Menyamai satu per tiga Al-Quran -Qur, Al Al-Quran Tiga kali baca macam seolah-olah khatam Quran Dan mengandungi Apa dia? Perkara yang paling mulia dalam agama Dalam Qulhu Allah itu Sebagaimana, sebagaimana bila kita belajar Tauhid Sifat 20 Perbahasan sifat 20 yang paling mulia sekali Perbahasan sifat Ha? Ke sini tak terima sifat 20 ni Ha? perbahasan sifat 20 tu perbahasan yang paling mulia sekali ialah perbahasan sifat wahdaniyah sifat apa sifat wahdaniyah ketunggalan dan keesaan Allah itulah perbahasan dalam pengajian tauhid yang paling mulia sekali kerana Allah Taala tu dalam bab-bab yang lain hebat juga tetapi yang paling hebat Allah Taala itu adalah tunggal dan esa laysa kamithlihi syai'un wa huwa as-sami'ul basir sebab itu disebut qul oh, huwallahu ahad ha mula-mula sekali maka tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah dan tidak dimulakan kenabian itu dengan jihad ni saya duk tekan benda ni terutama pada anak-anak muda hak ada depan ni anak-anak muda kita zaman sekarang ni semangat nak sertai apa ni gerakan Islam, nak berjihad, nak berjuang, nak mati syahid. Kalau boleh semua nak pergi ke Syria belaka ni. Kalau boleh, nanti dulu sabar, sabar. Sebelum kamu kenal perjuangan Islam, wajib kamu kenal Islam dulu. Baru kamu tidak salah memilih perjuangan. Bukan semua perjuangan atas nama Islam ni betul. Macam kita di Malaysia ni lah, kita nak bersama dengan UMNO, bersama dengan PAH, bersama dengan PKR, nak bersama dengan DAP, nak bersama dengan Gerakan, nak bersama dengan MCA, MIC. Boleh tak ada masalah apa, tapi kita kena pastikan kita nak bersama-sama dengan perjuangan mereka tu. Perjuangan mereka tu betul dengan Quran dan hadis Nabi SAW. Kalau tidak betul, jangan cari pasal. Bapa mata masing-masing bulat ni? kita nak bersama dengan perjuangan hak mana satu pilih nak pilih tu nak buat ke mana mesti yang berbetulan dengan Quran dan Quran dan hadis kan kita nak lawan Quran mana boleh kalah kita yasin wal quranil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizi tanzilal azizi Zir Rahim. Quran itu diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha perkasa lagi Maha bijaksana. Lawan Quran confirm kalah. Confirm kalah. Eh tak kalah kalah lagi ustaz dah 50 tahun lebih dah. Duk lawan Quran tak kalah kalah. Kan? Ustaz kata kalau lawan Quran confirm kalah tapi tak kalah kalah pun belum kalah bukan tak kalah. Belum? Belum kalah. Bal haqqu qad yad'ufu walakinahu sayantasir. Kamu tengok kebenaran itu macam nampaknya lemah tapi dia akan diberi kemenangan. Suatu hari nanti dia akan menang. Kamu tengok kebatilan itu kuat dan gagah. Seolah-olah macam tak boleh nak usik langsung. Tapi suatu hari nanti, dia tidak akan kekal. Fa'innahu la yadum. Kebatilan tidak akan kekal. Suatu hari nanti dia akan lenyap daripada muka bumi ini. Siapa nak tengok keturunan puak ni, pergi tengok di perlih. Contohnya gitu ya. Ada di perlih, tempat lain tak ada dah. Siapa nak tengok saki baki puak ni keturunan ni, hak ni Quran, pi perlih tu. Negeri lain tak ada dah. Saja tinggal perlih sikit apa nak buat museum. Ha, contoh ini saya buat. Contoh saja tapi betul contoh pun. demam ni demam tapi bila mari cakap ni rasa segar kebah demam. Tak? Ha tu. Kena faham bagi elok, elok Sebab tu Allah Ta'ala tidak memulakan kenabian dengan suruh berjihad. Patut suruh berjihad lah. Nak resmikan kenabian di atas Jabal Nur tu. Dalam gua apa? Gua apa lah? Gua Hira. Gua Hira tak? Ah ha, gua Hira lah. Patutnya Muhammad pergi turun berjihad. Lawan orang kapil semua Tak Tapi ayat yang mula-mula sekali adalah Ayat ilmu suruh mengaji Nampak tak? Suruh mengaji dulu Dan ilmu yang diajar oleh Nabi di zaman Makkah Tidak sama dengan ilmu di zaman Madinah Kata ulama Kerana di zaman Makkah Nabi menekankan ilmu-ilmu fadail Di Madinah baru Nabi bahas masalah-masalah Masail Maknanya ilmu yang berkait dengan hukum hakam halal haram hukum syariat gitu gini ha? hukum jihad hukum yang berkait dengan zakat bernegara politik apa bala semua yang berkait dengan masail ni hanya turun ayat-ayat tu di di mana di Madinah di Madinah adapun di Mekah nabi banyak bercakap berkenaan dengan fadail ha fadilat berjuang fadilat mati syahid fadilat sabar di atas kesusahan di atas jalan Allah Subhanahu wa taala Betul tak? Sehingga para sahabat tu timbul jazbah di dalam hati mereka yang tidak ada tandingan, tuan-tuan. No? Sebab tu para sahabat walaupun sakit, minta dipapah untuk masuk dalam saf solat untuk semayang berjamaah. Ya? Para sahabat yang ketinggalan takbiratul ihram yang pertama kerana sibuk menguruskan perniagaan, pengsan tiga kali, Abdul Rahman bin Auf tu. Bila Nabi kata, wahai Abdul Rahman, kamu hari ini tertinggal rakaat yang pertama bersama dengan aku semayah jamaah. Kalau kamu beri seluruh kekayaan kamu, bahkan isi dunia dan langit ni tak akan dapat menyamai pahala semayah dengan takbiratul ihram yang pertama bersama imam di belakang imam. Baik Baiksan. Para sahabat kalau tinggal semayah jamaah menangis. Mereka berlumba-lumba beramal. Kita pula hari ini bukan sibuk berlumba-lumba beramal. Kita hari ini sibuk berlumba-lumba. Apa dia? menyalahkan orang membidaahkan orang mensyirikkan orang mengkufurkan orang kita hari ini sibuk dengan debat dan memukakan hu hujah betul tak betul oh kalau siapa boleh berdebat menang berdebat menang hujah oh, ya Allah ya rabbi ni zaman ni ya nabi kata kalau kamu nak tengok kehancuran umat aku kamu akan tengok satu zaman ijaabuzira'yin ra'yah seseorang itu akan merasa kagum dengan pendapat dia kritik ni sampai tak ada hak kritik ni sampai tidak ada adab betul tak betul? Ha, ini ni berlaku zaman kita zaman belaga hujah para sahabat dulu dia berlumba dalam masalah apa? Ber, beramal masing-masing berlumba Sayyidina Umar datang dengan separuh kekayaan dia untuk diinfakkan dalam peperangan apa? Perang tabuk Dia kata kali ini Mesti Abu Bakar tak boleh lawan aku Dia tak tahu Abu Bakar Buat bagi semua apa yang dia ada Dia mari-mari tengok bagi kat Nabi Nabi kata apa ni Umar Ini separuh kekayaan saya Dan kali ini saya bagi lebih daripada Abu Bakar Lebih apa Abu Bakar datang dengan semua yang dia ada Letih Letih Umar dengar ini yang pakai dua-dua berlumba zaman tu. Tu timbul jazbah kesungguhan yang luar biasa. Nampak tak? Ha? Tu timbullah peribadi-peribadi seperti Bilal Ibn Rabah. Seperti Sumayyah radhiyallahu anha yang ditusuk kemaluannya dengan lembing yang tajam hingga tembus ke belakang. Ha? Ini yang berlaku di zaman para sahabat ini yang telah hilang daripada kita. Ha? Kerana yang memimpin kita tu orang yang jahil agama Minggu lepas kita bahas di surah At-Taqwa Khamis yang lepas Kita baca hadis bahawa di akhir zaman ni Bila kita tengok umat ni hancur Lingkup umat ni Sebab apa? Kerana hilangnya ilmu agama Ilmu agama tu semakin hilang Semakin beransur-ansur hilang Dapat anak dapat 5A Entah pergi belajar mana UPSA Dapat 5A Entah pergi belajar mana Hmm? Senyap tak ada anak Mandu semua orang sini ha? Ha, Pilihan sekolah agama tu hak akhir dah Hak sekolah lain tak nak terima cari sekolah agama Anak saya ustaz minat hafal Quran Tu ayat mula mukaddimah dia tu Nak tipu kita tu Oh dia kata anak saya ustaz minat hafal Quran Minat belajar agama ustaz anak saya dia akademi tak minat Ustaz. Saya tengok anak saya ni minat untuk belajar agama ni. Hapal Quran saya tengok dia boleh. Ada apa lah abang buat datang. Lui si barang. Datang temu dia. Dia tengok si si je tu. UPSR 4D 1E. Dia kata adik. Apa teruk ni 4D 1E. Dia kata ayah bawa pergi ambil keputusan. Lewat sekali Ustaz. Jadi ABC semua kawan-kawan lain -kawan ambil dah. Tinggal 4 dengan D dengan E saja. Ha ni. Ha. Tuan-tuan kenal Ustaz Usam? Ustaz Usam Badruddin. Ha, dia pun pernah alami benda sama juga. Jawapan yang sama juga. Budak-budak ha, ni kalau kita ambil ngaji pondok, mengaji madrasah kita, tuan -tuan, memang dia akan jadi hebatlah. Dia akan jadi seorang tuk guru yang hebat. Tak ada anak murid boleh tipu dia. Dia memang cerdik. Cerdik cara dia lah. 4D, 5I. 1I. Tahu tak? Tapi yang 5A, 4A, tuan tak tak hantar mengaji belajar agama. Jadi bila agama nak hebat? Itulah tanda ilmu agama tak dah tak diminati lagi. Tak menasabah, tak tak peliklah kalau tidak lahirnya ulama-ulama mengganti Tok Kenali, mengganti Tok Guni Aziz, mengganti Nuh. Ya? Para masyayikh Tok Tok Guni kita yang telah meninggal kita. Nak lahir macam mana? atam atas mengaji agama semua jenis. Air liu dengan air hinguh tak, tak kering. Ya? Pergi mengaji. Ya? Tapi kita terima juga. Ada seorang kita saya terima di tempat saya tu tahun ni. Ya? Membaca tak boleh, menulis tak boleh, mengira tak boleh. Makan dengan minum ya boleh. Guru, -guru semua marah. Sebab apa Ustaz terima? Si Fadli ni, nama Fadli. No? Nama Fadli. Kebetulan dia orang kampung tu. Duduk di belakang, matin tu. Tok wan dia buta huruf, mak dia buta huruf, ayah dia buta huruf, tok dia buta huruf, mak saudara buta huruf, pok... dia adalah keturunan yang semua buta huruf. Jenis tak peduli pada pelajaran. Saya kata kita kena ambil jugalah. Sebab apa nak ambil ni payah ni. Baca tak boleh, Nulis tak boleh. Ha inilah perjuangan kita saya kata. Kalau kita nak ambil acedik semua, hak macam ni kita tak nak ambil. Kan? Mana perjuangan kita? Nak dapat pahala jihad para sahabat, kok mana kita jalan? Lah. Senyap, apa kata-kata apa, -kata tak puas hati, staf biasalah bila bos cakap waktu oh, waktu, oh, lah tak puas hati pun senyap lah. Kalau lawan kita pecah, wah. Oh. Tak payah mana? Kan? Dan setelah lima bulan dia duduk tu, terpaksa kita kena gaji guru khas mengajar dia. Dan setelah lima bulan, sekarang boleh membaca. Boleh menulis. Mengira tak tak test lagi. Tapi membaca menulis, ah, boleh dah. Tuan-tuan sekalian, besarlah pahala guru yang mengajar dia tu. Ha? Sampai dia kenal alif, kenal ba, kenal ta, kenal sa, boleh bismillah, boleh baca tehah, boleh semayang. Ha, cukup lah. Kalau tak pandai macam orang lain pun esok boleh ganti jadi tu imam lah kampung tu pun jadi dah. Padalah boleh baca khutbah, tahu hukum akam sikit-sikit nak jawab, boleh pimpin semayang jemaah oh, lima waktu. Cukup dah. Kan? ...karena kita duduk di zaman ilmu agama tu semakin berasuh hilang. Dan bila ilmu agama semakin berasuh hilang, Nabi kata ittakhadzanna suruusan juhala, maka manusia akan mula mengambil pemimpin-pemimpin jahil agama sebagai pemimpin mereka. Tahu tak betul? Ha. Siapa suruh jaga tabung haji pun ikut. Nak kata apa lagi? Patut dah bijak sangat menjaga. Menjagalah guna duit kita tabung haji tu buat keuntungan banyak-banyak sampai kita akhir sekali penyimpan tabung haji ini buat haji free dah untung banyak sangat <tuh> tak pun kurang lah kos dari RM10,000 RM3,000,000 ya. belilah hotel-hotel yang dekat dengan masjid ni ni lah mak tak di janariah tu tuan-tuan berapa jauh daripada masjid yang warna merah tu berapa jauh pasal pukul lima malam Jauh dia lah tu. Kalau saya duduk di maktab tu, saya pergi ke masjid, saya bergolek. Balik kena orang tarik dengan tali. Nak jalan tak boleh lah, jauh. Dah kata orang pandai sangat menjaga, utuh banyak dan sebagainya. Ni pandai menjaga, Ah ha, tu dah kalau sebut sekejap dia jadi politik pula. Tapi memang politik dah pun. Tak? Haa... Dia kata ustaz dah sebut sebut buat apa politik-politik ni dalam kuliah Maghrib. Eh politik ni bukan sebahagian daripada agama ke? Politik ni maksudnya mengurus manusia. Mengurus manusia itu maksudnya mengurus umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Hari ini bila kita biar politik ni, Nabi kata kamu akan bertemu dengan satu zaman pemimpin kamu di waktu itu seperti singa dan serigala. Betul betul? Oh. Eh, dia kata orang Ustaz bukan serigala. Hatinya. Sebab tu Allah Ta'ala bekalkan Nabi dengan ikhra. Dengan apa? Ikhra. Ni mula-mula sekali. Kena faham lah. Sebab apa dirasmikan ke Nabi dengan ikhra tu. Ya? Dan di zaman Makkah, Nabi tekan masalah ilmu ilmu fadail. Ilmu masail ni hukum hakam syariat kok nu ni nuh, di Madinah. Ni dan surah yang kedua yang Allah Taala telah berikan kepada nabi kita semasa 13 tahun baginda berada di Makkah. Banyaklah surah ni tuan-tuan. Tapi ulama kata inilah tiga surah yang menjadi tunjang dakwah nabi, perjuangan nabi semasa berada di Makkah yang telah memberikan kejayaan kepada nabi. Sehingga sekaliannya mampu bersabar, mampu menahan segala ujian di medan perjuangan tak ada seorang pun di kalangan sahabat di Mekah yang meninggalkan agama walau sebesar butir padi. Tak ada seorang pun yang berganjak dan mundur daripada agama. Ya? Kenapa? Kerana tiga surah ni. Pertama ilmu. Nabi buka markas ilmunya di mana? Rumah Al-Arqam Ibn Abil. Abil Al-Arqam, situlah madrasah Nabi, situlah sekolah Nabi, situlah ya, situlah tempat Nabi mengasuh para sahabat dengan ilmu-ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua surah Al-Muddathir. Ya ayuhal muddathir kum. Fa'adhir. Warabbaka fa'kabbir. Wasiyabaka fa'tahir. Ila akhiril ayah. Apakah kandungan dan perintah. Yang ada surah Muddathir ini. Iaitu perintah dakwah. Perintah apa? Perintah dakwah. Di dalam kitab Hayatul Sahabah. Bagi Maulana Ilyas Ilyas Kandahlawi disebutkan seorang sahabat Nabi yang bernama Sayyiduna Munib Al-Azdi radhiyallahu an. Dan dia pernah menceritakan, Sayyiduna Munib ni pernah cerita, tuan-tuan sekalian, pernah cerita. Bagaimana Nabi itu berdakwah. Tuan-tuan tiap-tiap hari Nabi keluar daripada rumah baginda bila terbit matahari, Nabi balik ke rumah saat matahari terbenam. Setiap hari tidak ada satu rumah dalam kota Makkah tidak ada perkhidmahan orang-orang yang datang ke Mekah sama ada musim haji di luar musim haji selama 13 tahun tidak ada manusia yang Nabi temui baik tuan, baik hamba, baik miskin, baik kaya mereka Nabi akan kata Qulu la ilaha illallah tuflihu sebutkanlah la ilaha illallah kamu akan berjaya di dunia dan di akhirat dan bila Nabi berdakwah menyeru manusia kepada Islam kata Sayyidina Munib aku pernah melihat Nabi diludah pada mukanya ditaburkan tanah dan pasir di atas kepalanya dimaki hamun dicerca dinista dituduh dengan gila menyeleweng dan sebagainya hingga Allah taala menjawab bagi pihak kekasihnya Muhammad mempertahankan nabi kita Muhammad dari semua tuduhan tersebut nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika majnun engkau tidak gila dengan nikmat Tuhanmu wahai Muhammad wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa sesungguhnya sahabatmu Muhammad itu tidak sesat dan tidak menyeleweng Allah taala mempertahankan nabi kita sallallahu alaihi wasallam Tuan-tuan sekalian Nabi kata laqad uziitu fillah laqad ukhiftu fillah wala yukhafu ahadun misli aku merasa takut di jalan Allah subhanahu wa taala ketika menyampaikan dakwah ini aku merasa takut dan tidak ada orang yang lebih takut lebih daripada ketakutan yang aku alami Walakal uzi tu filah, walayu uzi ahadun Dan aku mengalami penderitaan di jalan dakwah ini dan tidak ada orang yang lebih menderita selain daripada aku. Tuh tak bayang bercakap yang ludah muka. Bila Nabi kena ludah, Nabi kena tabur dengan tanah, dengan pasir, dengan kami maki hamun sebagainya. Kata Munib Al Azdi, Nabi duduk berlalu senyum gitu ya. Nabi kata kalau lah kaum aku tahu bahawa seruan aku ni akan menyebabkan mereka selamat di akhirat daripada azab neraka. Nescaya mereka akan ucap terima kasih kepada aku. Dakwah. Sebab tu bila dakwah berjalan masyarakat selamat. Bila dakwah itu berjalan tuan-tuan puan-puan, masyarakat akan selamat. Ini yang berlaku tuan-tuan zaman kita hari ini. Dakwah ni disekat. Kan? Eh, ni sari dua ni diperlih tuan-tuan sekalian. Entah jadi gila apa pokok-pokok JKK ni. Kan? Eh, ganggu kuliah masjid nu ganggu kuliah masjid ni ganggu dakwah masjid nu ganggu tulis syogak gitu gini dia mula dah mula dah kelah kabut kan dia berasa nak kalah kok boleh jadi gitulah kok orang jenis mengelupok lebih tuan -tuan, gitu Ah, ha, pasal dia jenis setan bila kena ayat kursi mengelupok kan ah, tuan, -tuan boleh terima akalkah apa ni buat laporan sampai KDN Bukit Aman I Matin tu terlibat dengan ISIS. Muka saya ni muka ganas Ada parut-parut ni? Muka saya ni muka bunuh orang ke tuan-tuan? Saya tu -tuan? sampai KDN, sampai Bukit Aman tu mari nak siasat. So, saya ni dengan Matin ni tempat melatih pengganah-pengganah. Terlibat dengan ISIS. Hebat juga aku ni. Ha tu. Jadi gitu. Ah, ha, Tu tengah duk cari tuan-tuan sekalian tip-tip apa ni video-video VCD ceramah kuliah saya tu dia pun duduk study nak cari hak mana satu yang boleh mengaitkan saya dengan penyelewengan dengan kesesatan dengan ISIS dengan buruh derhaka lawan kerajaan lawan kerajaan memanglah aku ketua pemuda PAH Perlis memanglah kena lawan memang aku pembangkang dah ni dapat jawatan baru pula ini betul PAH kawasan kangak pula lepas ni nak bertanding parlimen kangak pula eh nak bagi duit ke? <laughs> Hak ni ya. Tuan-tuan sekalian. Pelik sungguh. Kalau dakwah tu berjalan, maka dakwah itu akan menyebabkan umat jadi elok, umat jadi baik. Sebab tu Allah Taala kata kepada Nabi ya ayyuhal muddathir, qum fa'anzir. Muhammad jangan duduk dalam gua ni saja. Jangan duduk meratik dalam rumah. Jangan hanya bermunajat tengah malam. Bangkitlah dan beri peringatan pada manusia agar mereka selamat daripada azab Allah di hari akhirat nanti. Dakwah berjalan. Dan yang ketiganya tuan-tuan sekalian, Allah Taala bekalkan kepada Nabi kita surah apa? Surah Al-Muzammil. Apa isi kandungan surah Muzammil ni? yaitu tazkiyatun nufus berkenaan dengan pembersihan ji pembersihan jiwa tuan-tuan dan puan-puan sekalian dalam surah Muzammil Allah Taala suruh Nabi bangun malam panjang-panjang. Nabi disuruh bertahajud panjang-panjang. Nabi disuruh berdoa panjang-panjang dan Nabi disuruh beristighfar kepada umat sepanjang-panjang malam tu. Innalaka finnahari sabahan tawila. Hei Muhammad, kamu nanti di waktu siang, kamu akan berenang di tengah-tengah manusia. Dengan renangan yang jauh dan dalam. Maka buatlah persiapan. Antara persiapan itu apa? Qumil lail, bangunlah di tengah malam. Beristighfarlah, berdoalah untuk umatmu. Dan Nabi berdoa untuk umat lebih banyak dari doa Nabi untuk diri sendiri. Untuk diri sendiri. Itu yang sampai bengkak betih Nabi bermunajak kepada Allah. Makna persiapan jiwa yang kuat perlu untuk berdepan dengan cabaran zaman. Cabaran zaman. Cabaran zaman yang paling bahaya, yang paling kuat sekali tuan. Tuan apa dia? Dunia. Duniawi itu. Cintakan dunia tu. Sebab tu nak kena ada persiapan hati yang kuat dengan keimanan untuk kita selamat daripada fitnah dunia di akhir zaman ni. Bila tiga benda ni kita hayati betul-betul dalam hidup kita, kita akan selamat di dunia dan akhir dunia dan akhirat. Dan tiga benda inilah yang mesti berjalan di tengah-tengah masyarakat. Siapa jadi pemimpin, dia kena buat tiga benda ni. Dan kita paling kurang kita kena laksanakan tiga benda ni di dalam rumah tangga kita, tuan-tuan sekalian. Boleh, faham? Ha tu dah. Kalau dah faham boleh mengertilah. Ah, ha, kita cakap ni sampai fahamlah. Kalau kita dah cakap dah faham lepas tu cakap lagi orang tak faham pula, ya? Kan? Jadi semoga Allah Taala merahmati dan memberkati perhimpunan kita pada malam ni Tuan-tuan dan puan-puan Sekarang inilah kuliah saya Saya nak minta diri Saya dah jamak dah semayang tadi Saya nak minta diri Nak kejar esok program Di Perlis esok pagi Ya, Jadi saya nak minta diri dulu Nak minta diri tak dapat nak solat isyak dengan tuan-tuan dan puan-puan. Saya nak kejar balik perlis. Saya sampai pagi tadi. Ha? Pukul 5 pagi tadi saya sampai. Ini saya nak balik. Esok ada program. Kita ada daurah perdana kitab Al-Azkar. Siri yang kedua. InsyaAllah hari Ahad akan khatam. 700 muka surat kitab azkar tu kita daurahkan dua kali kita buat ya? kita baca dari mula sampai habis dan insyaAllah seri yang kedua akan mula besok Jadi banyak benda nak kena siap tetamu-tetamu daripada Kuala Lumpur dan sebagainya yang datang tu tuan, tuan sekalian untuk program daurah ni nak kena dipersiapkan besok lah untuk nak buat nak mula program daurah kitab al-azkar ni jadi pohon doa dari tuan-tuan dan puan-puan semoga dakwah kami diperlih tu dijaga, dipelihara oleh Allah, diberi kejayaan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita semua Allah kurniakan ikhlas. Allah kurniakan istiqamah. Allah taala kurniakan pada kita pertolongan, bantuan sehingga kita menjadi orang-orang yang nanti di akhirat dibanggakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan pengorbanan kita, dengan perjuangan kita, dengan dakwah kita, dengan kesungguhan kita dan moga kita tidak mencuaikan agama ni. Tontonan puan-puan, gunakan apa yang kita ada untuk kita tegakkan agama Allah subhanahu wa taala. Jadi dengar cerita minggu depan ada <coughs> rombongan dari Surau nak pergi 16 orang Minggu depan 16 orang Jadi ke 16 kan 6 orang saja. 16 ha? Ha, Allah. Jadi tak apa saya menunggulah Menantilah Dengan apa-apa yang patut Pertama saya nak pesan sebelum pi Posa lah 2-3 hari Sebelum pi tu kan ha, Sebab nanti pi sana Takut pecah perut pula Kan ha, Jadi Patut 30 hari bulan tu dah hari Sabtu tu Ustaz Harun Din tapi dia tak dapat hadir kerana ada program mana saya tak ingat. Dia tiap-tiap bulan sebulan sekali mengajar di Mati tu. Jadi hari Sabtu tu tak dapat ada kita ganti dengan orang lain. <coughs> Jadi kita dah dah siaplah insya-Allah. Kalau tak cukup kebetulan ada rombongan dari beberapa buah surau yang lain akan hadir pada minggu depan ni. Jadi uh, tak apalah tuan-tuan dan puan-puan mai lah saya seronoklah. Tuan-tuan dan puan-puan nak mai tu. Jadi uh, bila saya mai hari ini rombongan jamaah Asra ni pi pula tempat saya minggu depan. Ha jadi nampak eh, nampak eloklah hubungan tu. Silaturahmi tu kan. Ha kemudian tuan-tuan pergi tu boleh tengok lah pula. Kan? Ha, segala wakaf tuan-tuan, sumbangan tuan-tuan, zakat tuan-tuan yang dulu-dulu ni dah jadi macam mana lah Ha, kan? ha, jadi insyaAllah saya susul lah beberapa program di sana Dan program yang paling utama ialah program makan lah ya. Ha, itu program yang paling utama dan penting dan sangat mustahak. Ha. Harum manis insya-Allah lah. Kalau masih berbaki akan dibekalkan kerana musim sudah pun di hujung-hujungnya. Ha, tapi rasanya masih ada lagi lah. Harum manis ada insya-Allah. No? <coughs> Harum manis ni pun tuan, tuan sampai tu imam tak pergi jadi imam lah di masjid sebulan musim Harumaneh Manis ni Tok Imam pun tak pergi jadi Imam ya pernah seorang Imam di Cuping tuan-tuan sekalian patut pergi umrah dengan saya tahun lepas tak dia pergi sakit jantung sebab dia ada lebih kurang dalam empat ekar ladang harum manis ni, dia keluar pergi jadi imam semayang subuh, pencuri masuk habis, buah semua kena curi terus kena serangan jantung ha? oh dahsyat, memang harum manis ni dah jadi mah perlih tuan-tuan sekalian, kawan saya tu ada ladang seribu pokok, dia punya hasil tahun ni 1.2 juta. Ha, satu pokok matang 5 tahun tuan-tuan, hasil dia lebih kurang 60 kg. 60 kg ni 20 ringgit sekilo di buah baik lah. Daripada ladang berarti 1,200 pokok. Kalau 1,000 pokok 1.2 juta tuan-tuan sekalian. Ha, kan? Itu dia. Ha. Saya pesan ke dia satu saja. Buah yang pertama tiap-tiap musim mesti bagi orang masjid makan dulu. InsyaAllah Sebagaimana satu tuan kebun apa Derian Musang King di Nuh balik pulau Kan Tiap-tiap kali musim derian Dia akan pilih derian yang terbaik itu Dia bagi orang masjid makan dulu ha? ha berkat dia buat macam tu tuan-tuan sekalian Tiap-tiap tahun hasilnya 100 ribu setiap tahun Kan Ha, tu. <tuh> Betul dah Nabi kata tu Mana malun min Tidak akan berkurangan harta dari surda sedekah. Ha, jadi perlis ni mujuk harum manis. Orang kenal lah kalau tak ada harum manis orang tak kenal tu. Ya? Kan? Ha tu. Jadi wallahu alam lah panjang sambung pula dah. Nah? Ha jadi saya minta dirilah. Kepada tuan, tuan minta maaf saya nak balik perlis tolong doakan saya selamat sampai insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma rabbana zidna ilma. وارزقنا فهما واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم ارزقنا الاستقامه والاخلاص وحبب الينا في صلاه الجماعه انك على كل شيء قدير ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته